Cuba orang tak reda tuan puan. Sekarang macam musim juga ni ya, orang nak buka-buka tudung kan. Ya. Yeah? Cuba orang tak reda, eh puan, -puan ada ke rasa terpengaruh tak? Ya, eh, orang dah ramai buka tudung orang kampung ni. Nak buka lah juga. Ada ke terpengaruh? La ilaha illallah. Sebab apa tak terpengaruh? Insya Allah dah reda. Dah reda. Ya, yeah? semoga Allah tidak membolak-balikkan ahiman kita ni. Dah reda dah. Tapi belum reda tuan-puan Tak pernah hilang persoalan tu dalam kepala Eh muda lagi lah boleh ni buka ni Nanti kan tak ada job lah apalah Belum reda Sebab tu pakai buka, pakai buka, pakai buka Sebab tu puas fikir apa nak bagi alasan buka ni Alasan tu lah, alasan ni lah Belum bersedia, belum dapat hidayah Belum apa macam-macam Bukan tak susah tu nak kena fikir tu Kan wartawan nak nanya pula ni apa nak dijawab ni? Berpikir. Nampak tak tuan puan ketika mana belum redha jadi beban. Jadi persoalan yang sulit. Dah redha tak pernah terfikir. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baik para tuan-puan muslimin muslimat yang ustazah kasihi sekalian. Pagi ni tajuk kita apa agak kan? eh? Tadi ada ada pengurusi sebut kan apa tajuk eh tadi? Sekuat manakah iman kita? Ha, itu kalau bukan orang 9 tu puas dia nak motong kol-kolah tu ya. Kuat ke tak kuat iman ni? Tak kuat. Bagus orang negeri sembilan ni tawar dok orang eh. Ya. Yeah. Tuan puan sekalian, saya nak tanya, siapa bawa handphone hari ni? Angkat tangan. Semua bawa. Cik tengok aje handphone tak ada bateri ke tak ada bateri? Acik-acik ni orang Ma, mak bawa handphone bateri dia tak ada. Sama dengan rumah kat rumah tu. <laughs> Puih nak lipun eh. Ya tak dapat bateri tak di charge eh. Ada bateri tak cik? Handphone nak cik. Cik tengok. saya tak ada tu dah. Cik tengok. kadang kadang kita tu kemain buat gaya. Handphone dibawa tu keluar masuk lambat keluar masuk keluar masuk bateri tak ada. Bila bateri handphone tu tak ada, cik, cik. ya, ni sepe macam tu lah. Minta maaf ya ustazah ni pokat kalau cakap dengan Sebab ustazah nun area-area dekat -area, Jepun nun jompol. Nah ha, ya, dia kuat sikit bahasa itu. Mesti nak test ya bahasa negeri Sembilan ni cik-cik ya. Ngelinten tahu tak? Ah, ha, siapa tak tahu ngelinten Angkat tangan? Tak tahu. Ha, itu tak kuat itu dah. Ngelinten ni Apa maksud ngelintin? Mau loncek, loncek macam orang kena pacek. Ngelintin dah. Eh? Haa macam tu lah. Bukan gadik. Lai toruk pada gadik. Ngelintin. Hmm. Nanti kita belajar ya. Nanti saya keluarkan lagi kamus susah tu. Acik mahu buat telefon tapi bateri tak ada. Jadi tu namuai pakai telefon buat gaya. Ya? sebab Fungsi tak dapat digunakan Orang pakai telefon ni senang nak berhubung. Orang nak telefon kita senang, kita nak telefon orang senang. Ke telefon nak buat selfie ya, dengan ustazah. Ya, nombor seorang pun tak ada dalam tu, tak ada contact nombor eh. Ya. Ustazah cakap ni tu puan sekalian sebab ustazah nak bawa satu analogi. Analogi ni pun eh. Tak dapat usaha-usaha nak mencari perkataan bahasa Negeri sembilan eh. Analogi ni. Ya. Yeah? Macam permisalan lah. Ya. Yeah? Satu permisalan. Tak ada peredah eh. Handphone kita tu. Kalau bateri dia tak ada. Betul tak? Tak ada peredah. Lebih tak ada peredah tuan-puan sekalian. Kalau handphone tu software tak ada. Pembondor eh? software tu. Bukan tapaware dia ya, tapaware baru Kau so, tak, software nama dia. Mana eh perisian dia tu. Android ke apa lagi entah apa nama nama ni perisian ni. Kalau tak ada perisian itu tuan puan, kok macam mana lawa pun rangko telefon tu, jenial lawa mana ha? lawa eh? Ha? lawa kan. <laughs> ni orang bagi ni kan ya, nama Ustazah tulis bawah atas. Ya. Ha? Yeah? macam mana lawa pun rogo tak tinggi dah. Sebab apa? Botol-botol buat perhiasan. Nak pakai tak boleh. Tuan puan sekalian, yang kita sebut iman, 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 iman ni nak kena ada bateri. Tompe eh kat mana? Kat dalam mati. Dalam mati tu ada ada apa? Takutlah nak jawab eh. Tak apa salah pun tak apa ya. Dalam mati tu ada apa? Ada iman. Iman tu nak kena ada bateri. Kalau iman tu tak ada bateri tuan-puan sekalian, al-imanu yazidu wa yanqus. Iman ni boleh bertambah, iman ni boleh berkurang. Bila iman tu tak ada bateri, iman tu jadi apa? Yanqus, berturun, menurun, berkurang susut. Berkali-kali yang kita punya bateri tu kan nak ngomba apa? Dah tak ada bateri ni. Dah warna merah. Kalau telefon doreh kita punya cas. Betul tak? Kalau warna dah merah. Iman kita dah warna merah lah tuan-puan. Iman kita dah bagi isyarat dah ni. Makin kurang. Makin kurang. Dah tak ada warna dah ni. Ha? Makin kurang. Makin kurang. Tapi kita tak cas bateri dia. Bila kita biarkan dia kurang, kita tak charge bateri dia tuan puan sekalian, apa yang berlaku? Dia tak function, dia tak boleh berhubung. Dia tak boleh connect, tak ada connection dengan apa dia? Dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Subhanallah. Bunyi macam ada iman tapi iman atauih menurun, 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 tidak dapat berhubung dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab tu iman ni tuan puan sekalian termasuk benda-benda gaib. -benda Bukan nampak dengan mata kasar. Iman pada Allah. Iman pada hari akhirat. Nampak ke hari akhirat cik? Kadok ke ujung kampung ni hari akhirat namanya. Tak nampak. Iman kepada qadak dan qadar. Iman kepada uh, kepada kitab-kitab. Ada kitab yang sampai ke kita Namanya Al-Quran Tapi ada kitab bukan untuk kita Umat terdahulu sebelum ini Kita tak pernah nampak Jadi inilah dia sahabat-sahabat sekalian Yang kita sebut tentang iman ni Kalau kita umpamakan tadilah Walaupun taklah terlalu tepat pun perumpamaan tu Tapi nak bagi faham ya eh, tuan-puan sekalian Ini pasal sodeh semua muka ni Mengenangkan iman kau macam mana? Kau konangkan handphone tak ada bateri. Kau sanah kita punya iman tu bateri yang tak ada. Sebab tu dia tak ada segara, Dia tuan puan tak doreh, tak copet. Hayya ala salah. Bateri yang tak ada. Sibuklah dia main handphone. Padahal dipanggil cepat solat, cepat solat. Segera pergi solat. Tapi dia tak ada bateri. Segala pergerakan dia untuk connection dengan Allah Subhanahu Wa Taala semuanya lambat. Semuanya berat. Semuanya mengandungi alasan wa alqa ma'azirah. Banyak alasan, banyak alasan, banyak alasan. Sebab bateri ni tak charge. Timbul pula soalan macam mana akak nak ngecas itu ustazah? Ada plug eko, eh, Ada wayar eh, Tak nak kena boli ke tuan-puan sekalian? Jawabnya subhanallah. Jalan mengecas iman. Supaya bateri dia yazid. Supaya dia bertambah, bertambah, bertambah. Semakin kuat. Jalannya adalah ilmu dan amal salih. Itulah jalannya. Ilmu dan amal salih. Sobatlah semua benda kan. Masuklah ke situ. Ilmu, amal salih. Cuba sobat tuan-puan. Apa jalannya eh, dua benda ni? Ilmu dan amal salih. Nambah ilmu, insya Allah nambah iman. Nambah amal soleh, insya Allah yazidul iman menguatkan iman. Amal soleh. Sebab tu jangan tinggal amal soleh tuan puan. Okey, bagi aci-aci yang masih lagi masih period masih datang haid. Semua datang haid lagi kan? Hmm, ya, nampak muka tu semua boleh menopause lah. Ya, yeah. Cuba kita ingat Amalek balik masa kita datang haid dia ya, ni orang perempuan punya cerita ni datang haid 8 hari, 7 hari, ada yang 5 boleh hari. Betul tak? Bila kita datang haid tu orang perempuan sekalian kadang-kadang ialah dah solat confirm tak buat dah lah. Ya kalau rajin mona pun tak ada buat ya dah. Sebab apa memang tak boleh dah solat. Ya dilarang wanita haid tu. Kita tak solat. Ngaji Quran ngaji tak? Tak kita tak ngaji... Ada ustaz-ustazah posan wirid-wirid tu boleh. Zikir tu boleh. Tapi realiti ya, wanita haid ya. Tak tahulah kalau tak betul kan cakaplah tak betul ya. Ha, tapi ustazah ni pun ni perempuan ni bukan lelaki ni ya, haid juga ni. Bila datang haid tu, kita dah tak solat, kita dah tak mengaji kan. Dia memang jadi macam uh, momentum ibadah tu lari. Setuju tak tuan-puan? uh, ha, momentum itu lari sikit. Ya, dapat-dapat je ni hip-hip hore pula. Riang deh suami ngajak semangat subuh. Eh, kita period. Oh, riang deh ngobahan di period tu. <laughs> Lain dia angkat eh, selimut dah tu ke ngobahan tu. Ya. Jadi yang riang-riang mana -riang ni, bahaya ni. Sebab apa? Dia tak beringat. Momentum ibadah dia lari. Tuan-puan, bila momentum ibadah kita lari, itu yang jadi lemah. Betul tak? Jadi lemah. Uh, Macam-macam lah orang kata kan. Mudah histeria lah. Mudah kono sampuk lah. Ya betul tu. Sebab apa? Lemah. Lemah iman dia tu. Makin menurun pada ketika itu. Kenapa? Sebab momentum dia tu lari. Kenapa? Sebab berkait dengan amal soleh ni. Ibadah dia. Nak dapat balik semula momentum dia tu tuan puan. Ya Allah, bersilat dua tiga hari. Betul tak? Nak dapat balik tu. Sebab itu, ini satu nasihat ustazah kepada diri sendiri dan kepada wanita-wanita para muslimah dalam keadaan haid dan nifas. Ingat, iman kita tu bukan senang kita nak naikkan, nak kukuhkan. Maka pastikan ibadah kita tu yang sesuai dengan keadaan haid dan nifas tu jangan sampai ibadahnya berkurangan kita tak boleh baca Quran tapi kita boleh zikir tak boleh pogang yang tasbih tu kalau haid tu lagilah datang dah masuk dah kita dalam keadaan period tu lagilah pogang tasbih sebab apa kan terlupa sekarang ni nak berzikir ni pogang kan ingatlah ya yeah? Nah, Tasbih ada tapi tak zikir pula. kita zikir. Banyakkan selawat. Banyakkan zikir. Banyakkan sedekah. Banyakkan mendengar ilmu. Share ilmu. Datang majlis ilmu. Sebab apa? Sebab kita tahu. Momentumnya boleh lari. Sebab bateri makin makin tak ada. Makin kurang. Jadi sahabat-sahabat sekalian. Bila kita faham konsep ini. Ini yang saya cakap ni konsep. Bila kita faham konsep ini, kita takut kalau amal soleh kita berkurangan. Kita takut. Weh tak boleh dah. Nanti iman dan kurang. Nanti iman menipih. Iman bila menipih tuan puan sekalian, ujian kocik pun tak dapat nak hadapi dah. Ini kan ujian yang besar. Jadi tak boleh, Mak kena jaga iman omak ni. Acik kena jaga iman acik ni. Dengan cara apa? perbanyakkan amal salih. Tak kisahlah kita period ke, tak period ke, kita muda ke kita, ke, kita tua ke, kita sehat ke, kita sakit ke. Otak kita ni tahu bahawa bateri iman ini berkait dengan amal salih. Sebab tu sahabat-sahabat sekalian, orang yang malam nak tidur fikir dah pagi esok nak bangun pukul berapa. Itu adalah di antara orang yang tuan-puan, ya, orang yang iman yang akan dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa dia fikir nak bangun pukul berapa? Sebab dia sudah mula merancang amal solehnya untuk hari esok. InsyaAllah kalau ada umur lagi. Banding dengan orang yang tidur malam tak pernah dia nak fikir esok pagi nak bangun pukul berapa. Acik-acik ha, kategori yang mana? Kalau bangun kalau tidur malam, malam tu ada tak berfikir esok nak bangun pukul berapa? Ada tak fikir? Macam duduk dalam kuliah ni lah. Tidur mana ada fikir nak bangun pukul berapa? Tak eh kejut anda siapa yang tidur tu. Ya eh, duduk dalam kuliah tidur. Ada orang dia niat dah. Kan kalau dah habis kejut dengan kak ya. Ha, <laughs> ah, tu masuk ustaz apa dia dia plan dia rancang nak bangun pukul berapa ini bukan benda kecil tuan-tuan sekalian itu menggambarkan kesungguhan kita terhadap merancang amal soleh. Amal soleh ni kena rancang. Bukan main buat-buat ya -buat, dah kena rancang. Semua bondok kena rancang. Jadi tuan-puan cuba bayangkan apa yang saya cakap ni. Ada orang dia tak fikir pun esok nak bangun pukul berapa. Hari Sabtu, hari Ahad. Tak kisahlah bangun pukul berapa. Kau bangun kau tujuh pun boleh kodok subuh tu. Ya sebab kita tidur. Kan ada ustaz tengah aja. Kalau tertidur tak apa. Dia ambil yang itu. Ya. Tak apa kalau tertidur. Anak saya nanya, Ya Allah mak tujuh setengah subuh. Yelah mak tertidur. Ha, tertidur tak apa. Rufi Al-Qalam. Pandai dia cakap tu. Ya. Ah, ha, lepas itu bangun tu yang Takkan itu, takkan itu tahap kekuatan iman kita. Takkan itu. Kita bukan muda kocik tu orang buat. Boleh jadi umur kita dah separuh abad. Umur kita dah lima puluh. Ada yang dah mencocah enam puluh. Ya? Takkan nak kena gorak kat cucu. Wan, wan semayang lom. Ya Allah buat malu. Sebab apa? Sebab bermula dengan kita rancang. Esok nak bangun kau berapa? Melambak-lambak amal salih. Peluang yang ditawarkan oleh Allah SWT untuk bantu iman kamu tu dah menyalo-nyalo warna merah itu. Dan nunjuk makin susut. Bangun, bangkit. Sebab tu orang merancang tuan-puan sekalian. Ya, sebelum tidur dia rancang ya Allah, kau anak aku ya Allah, kurang lebih pukul empat setengah. Ustaz percaya tuan puan sekalian sampai satu tahap tak payah kunci jam dah. Betul tak? Alam telefon dia dah sorak-sorak sorak dah. Ngajut dengan kita, senus pula tu kan? Bangun tak? Tak, kita dah biasa dengan bunyi tu. Kita dah boleh hidup dengan bunyi tu. Dah boleh tidur dengan bunyi tu. Betul. Tak payah, tak payah lagi dah alam-alam handphone. Niat yang kuat. Niat yang jujur. Keinginan yang membuak-buak tuan-puan sekalian. InsyaAllah. Allah akan bantu. Wallazina jahadu fina lanah Orang subulana. Orang-orang yang bersungguh-sungguh di jalan kami, nescaya kami akan menunjukkan jalannya. Ha, niat dah betul-betul. Ya Allah nak bangun pek setengah pagi esok. Pasal apa? Kerana aku banyak dosa dan aku nak bertaubat. Pasal apa? Kerana aku mengharapkan rahmat kau ya Allah. Baik hidup di dunia mahupun besok apa tak lagi dekat akhirat. Pasal apa? Kerana aku takut ya Allah dengan engkau. Ya dengan azab seksaan engkau. Aku nak minta berlindung daripada segala bentuk kemudaratan. Pasal apa nak bangun pagi setengah pagi? Aku nak memohon kepada engkau seluruh urusan hidup dunia aku. Apatah lagi urusan yang besar dan berat dekat akhirat. Bangun. Kenapa saya cakap sebab apa, sebab apa, sebab apa? Sebab ini penting. Dalam Quran dia beritahu sebab apa orang tu boleh bangun. Sebab apa orang tu boleh bangun? Sebab apa ada orang tak boleh bangun? Kita yang mana? Yang bangun ke yang tak bangun? Bahasa Negeri Sembilan ni bongkar. Ya? Bongkar tu ke? kita cakap. Maksud dia apa? Bangun. Bangun copet. Bongkar tu ke? Dia kata. Bongkar. Ya? Ha, jadi kita ni yang mana? Kita yang bangun ke tak bangun? Al-Quran sebut. Dalam surah apa? Surah As-Sajadah. Auzubillahimna rajim tatajafa junubuhum anil madajia yad'una rabbahum khawfan wa mereka itu adalah golongan yang lambung mereka jauh daripada tempat tidur tatajafa menjauh lambung mereka anil madajia daripada tempat tidur tak kira lah apa nama tempat tidur tu tilam ke katil ke apa ke yang penting madhaj, tempat tidur jauh. Kenapa? Dia buat apa? Dia bangun. Dia solat. Dia tahajud. Kenapa dia bangun? Ah tu kenapa dia boleh bangun? Kenapa dia menjauhkan lambungnya daripada tempat tidur? Ya dauna rabbahum khawfan wa tamaa ya dauna mereka itu adalah golongan yang menyeru Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan khauf keadaan takut pada Allah wa tamaa ah, dalam keadaan penuh ketamakan mengharap Allah Subhanahu wa taala itu golongan dia kenapa dia boleh bangun malam sebab dalam hati dia ada iman Iman dalam hatinya dipenuhi dengan rasa takut dan harap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. ni hidup. Ada saya baca satu kitab tu sahabat-sahabat ya. Memang tajuk kitab dia Al Iman. Tajuknya Iman. Subhanallah. Pengarang kitab itu memberikan perumpamaan iman ni sebagai bahan kimia. Iman ni macam bahan kimia. Acik kau nak tak bahan kimia? Kek mana jumpa bahan kimia? Kek dapur ada tak bahan kimia? Cuka, kicap. <laughs> Kek makmal kan? Kek makmal ya? Ini masa kita belajar sain dulu lah. sains dulu kan sekolah menengah makin. Adalah macam-macam lah nama bahan kimia tu apa benda entah nitrogen. Apa lagi? Lupa semua dah. Ha? Ya? Yeah? Lupa. Uh, karbon monoksida. Tak tahulah saya pun dah tak ingat dah takkan karbon monoksida dalam makmal kan. Melotup lah kan. Ya? Yeah. Bahan kimia ni tuan-puan maksud dia apa? Dia bertindak balas bila dicampur dengan sesuatu. Itu bahan kimia. Dia takkan duduk saja. Campur bondonia, nia jadi eh. Campur yang ini, ini jadi eh. Itu bahan kimia. Maksud pengarang kitab tu tuan puan sekalian nak menggambarkan apa dia? Iman ni benda yang yang react, yang boleh bertindak balas. Dia akan bertindak balas. Sebab tu tuan puan bila kita tengok diri kita tak ada tindak balas lah. Kita nasihat anak kita tak ada tindak balas. Macam itulah ustazah puan nyuruh dah. Poi semayang masojet tu, banglong. Ya, siapa boleh bantih, pergi semayang masjid. Tak ada, lalap ada. tak ada dia baca maaf ada. Puihlah kita sekarang, buihlah mulut kita, nyuruh he. Dia tidur macam itu lah. Nampak tak tuan puan? Ni kenapa tak ada tindak balas ni? Ha, nak tanya ni. Kenapa anak kita tak ada tindak balas? Kita suruh dia solat, tak ada tindak balas. Kita suruh tutup aurat, tak ada tindak balas. Kita suruh jaga solat jemaah, tak ada tindak balas. Kita suruh baca buku, tak ada tindak balas. Kenapa tak ada tindak balas? Tadi bahan kimia yang tak ada. Apa bahan kimia yang dimasukkan oleh dalam kita oleh iman tadi? Iman itu umpama bahan kimia. Dia ada tindak balas. Dinasihat orang yang ada iman, dia akan dia akan proaktif, dia akan bertindak balas. Masya Allah, tuan-puan sekalian, tuan-puan tengok dalam video, dokek TikTok, dokek Instagram, tengok tak video-video Gaza tu? Tengok. Tengok tak macam mana anak-anak tu baik perempuan eh, baik lelaki, baik anak-anak kocik, rumah mereka, kematian, luka, macam-macam lah tuan-puan. Pelarian, kesakitan, kehilangan. Nampak tak dalam tu? Nampak. Sebab sekarang zaman teknologi tuan-puan sampai kat kita. Soalannya adalah... Kita tengok tu pakai iman... Atau hanya pakai emosi? Kalau pakai emosi, lah. Ya Allah, tak sanggup yang ketepian-ketepian tangan. Allah, tak sanggup mandangkan dah. Atau pakai emosi? Atau kita pakai iman? Kalau pakai iman tu puan sekalian ya Allah, banyak benda kita akan belajar. Banyak benda yang kita akan ambil ibrah. Subhanallah. Ada sesuatu mesej yang Allah nak sampaikan kepada kita. Kamu tengok. Kamu tengok orang ni dia menghadap ujian yang sebesar ini hanya dengan iman yang ada dalam hati mereka. Rumah-rumah dah tak ada. Sekolah-sekolah dah kena bom. Cikgu apa dah tak ada dah. Ya. Buku apa dah tak jumpa dah. Dengan apa dia hadapi? Subhanallah, ujian yang sangat berat tu. Ada mak ayah eh. Oh, mak ayah eh dah mati. Anak-anak eh. Anak-anak eh dah syahid. Suami eh. Suami eh pun dah syahid. Dia tinggal seorang-seorang je. Itu pun keluar daripada runtuhan bangunan tu. Ada orang keluar kan. Macam mana dia berdepan dengan kehilangan suami, kematian anak, kematian mak bapak. Dia pakai apa? tindak balas iman yang ada dalam jiwa mereka. Sebab tu kita dengar mereka cakap, mereka cakap apa? Hasbunallah. Cukuplah bagi kami Allah. Setiap kali dia cakap Hasbunallah tu tuan-tuan puan sekalian, fazadat hum imana. Allah tambah lagi iman eh. Subhanallah. Itu pula cara Allah nambah iman kita. Apa dia? Allah datangkan ujian pada kita tuan puan, kita terima ujian tu dengan keimanan kita, Allah tambah lagi iman dalam hati kita. Itu sifat Allah menambah iman dalam hati seseorang, antara lainnya begitu. Itulah yang berlaku. Makin diuji, makin bertambah iman. Makin diuji, makin bertambah iman. Kenapa? Sebab ujian itu pun dia hadapi dengan Iman yang ada dalam hati dia Tuan-puan sekalian Ustazah banyak belajar daripada orang kampung-kampung ni Banyak belajar Mereka bukan ustazah Kalau saya tanya agak eh Ustazah cik tu tak sekolah pun main. Dia tak sekolah pun tuan-puan Umur dah 80 Dah 90 Tapi kadang-kadang Ustazah pergi ziarah makcik-makcik yang seperti ini Ustazah belajar sesuatu ada satu makcik kat kampung Ustazah. Memang ialah makcik yang ada hubungan apa ni? Hubungan lah dengan Ustazah kan ya? Ya Allah Ustazah belajar daripada makcik tu. Betapa baiknya dia. Okeylah dia ada anak. Umat Ustazah pun ada anak. Ya? Ha. Umat Ustazah ni anak-anak Alhamdulillah lah ya. Ha. Jojak lah universiti kan. ya? Kalau tengok dari segi Uh, pelajaran tu uh, boleh lah ya yeah. ni pun adalah bercampur-campur lah ada yang ada yang ada yang belajar tinggi ada yang tak tinggi belajar dan sebagainya tapi yang saya nak cakap mulianya hati dia balik je anak-anak ummak ustazah ni daripada kita orang kecil ya eh, tuan-puan balik serama ke ataupun ustazah balik bawa anak-anak kecil ustazah mak ni memang akan akan apa kotok pintu rumah tu tingkap kan orang negeri sembilan ni sekolah ninjau kat tingkap kan? Ya. Yeah? <laughs> Itu kena belajar surah An-Nur tu. Ya. Yeah? Dia orang main ninjau kat tingkap tu. Kadang kita nampak dah ada orang mata kat situ. Kita dah tak peranjat kan baru dia nak go. Hui, dia kata kan ya. Yeah? Ya Allah, ada orang kat sana tapi biasa tu saudara mara kita lah kan ya. Yeah? Dia nak go. Bila balik dekat cik? Tadi yo oh, balik. Ya, ha. Ada bolehan apa Kuih sikit ha. Ke anak-anak tu Subhanallah Patut ustazah Bawa kuih kat dia Betul tak? Ustazah patut Bawa kuih kat dia Tapi ustazah lupa Ya Dan lupa tu Dah bertahun-tahun Dah lupa Ya Sentiasa teringat Bila cik tu bagi kita Bila cik tu bagikan Ya Allah Sampai Pujilah dia Ya Allah cik Daripada marin Cik Acik tak pernah Daripada dulu Tuan-puan Daripada usaha budak koci Tak pernah gagal Apa dia? Meriangkan orang dalam rumah kami kat depan ni Dengan bagi kuih-kuih Tak gagal tuan-puan Sentiasa bagi Kata ya Allah baik eh PhD usuludin ke? Tak Tak PhD fake ke? Tak, tak sekolah cik tu Sekarang dah tua tuan-puan dia sakit Ya, Masya Allah Dia sakit Tak boleh bangun Dululah tak boleh bongkar Tak boleh bangun dulu Saya kata ya Allah kesiannya Setiap pergerakan tu sakit Setiap pergerakan tu sakit Kita nengok ni ngok, kan tuan-puan Ya Allah sakit eh Sakit eh tapi subhanallah Ustaz balik Baru-baru ni tuan-puan Ustaz tak tahu Macam mana boleh jadi macam tu Sebelum ni memang Dia nampak macam sakit Sekarang dia senyum mata katil tu Senyum Sakit tu tuan-puan ni Dah tua ya eh. Sakit Senyum Dia bila kita datang Sibuk apa Suruh anak-anak Tolonglah hidangkan air Tolonglah bagi makan Mana kuih Mana biskut Keluarlah Ya Allah Hati itu tu tuan puan hati nak memberi nak memberi nak memberi. Tak payah dah cik, acik tidur elah baring, kita dah makan dah kenyang tak. Ah hmm, suruh ambil air. Cakap pun tak berapa clear kan dah tua kan. Tanya dia ya Allah cik, waktu ya cik. Huh, apa nak buat enyalah. Hmm, boleh faham maksud tu apa nak buat lain. Ha, apa nak buat lagi? Ha, macam tu maksud eh? Ya? Ha, nak buat apa lagi? Redha lah. Redha. Redha ni tu tuan puan sampai apa? Sampai senyum Dia punya redha. Kita redha tapi... Nampak macam mana? Redha lah. Itu redha. Lain redha kita. Garang redha kita. Dia redo saja Redo Redo Kakcik Dikati dia pada Zah Kakcik Redo lah Kakcik Redo Subhanallah Iman dia ada tuan puan Iman dia Kita mungkin pandai cakap Kita mungkin nampak hebat kat luar tuan puan sekalian Pendidikan tinggi Ya Tapi kalau kita tak ambil berat tentang iman Boleh jadi kita tidak berhadapan dengan ujian-ujian yang Allah hadapkan kepada kita dengan iman. Sebab ujian ni penting. Allah sebut dalam Al-Quran, dalam surah Al-Ankabut ayat yang kedua, selepas ayat pertama, Alif Lam Mim Ahasiban nasu an yutraku an amanna Wahum la yuftanun Apakah kamu mengira Kamu akan dibiarkan semata-mata untuk mengaku Amanna kami telah beriman Kami telah beriman Kami telah beriman Wahum la yuftanun Sedang mereka belum diuji Jadi ujian ini memang untuk mengukur iman kalau soalan tajuk tadi macam soalan kan kuat tak kuat iman kita kita akan tahu bila diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab bila diuji iman bertindak balas. Kalau diuji tuan puan sekalian, tengok-tengok oh ya Allah, orang kata apa? Bersilat dia, melompat, mengamuk, marah. Itu bukan fikir orang lain ya, fikir diri sendiri. Itu adalah penanda aras iman kita. Ustazah mudahkan tuan puan dengan sedikit rumusan. Kalau kita nak tengok macam mana tindak balas kita terhadap sesuatu ujian yang berlaku, kita tengok pada empat tahap. Tahap yang paling rendah nama ayat tuan puan, zuhurun syakwa. Zuhurun syakwa. Atau Zuhuru Syakwa Sedap tak nama Syakwa? Siapa mengandung kat sini? Nak tak anak nama Syakwa? Siti Nur Syakwa Sedap? Sedap cik ya? Maksudnya kuat mengeluh <laughs> Dan tak sedap lah kan? Tadi bunyi macam sedap Syakwa Kan ya? Tapi maksud dia kuat mengeluh Aitu ha, kita dengan ujian tuan-puan sekarang iman kita berinteraksi iman kita respon apa dia dia respon Be orang kata apa ya Allah merungut je mengeluh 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 membebel yang seumpamanya zuhurun syakwa Betul ke tak betul benda ni tuan-puan? Saya nak tanya dulu tuan-puan ingat balik apa yang kita lalui dalam hidup kita? Ada tak kita buat yang pertama ni? Ada tak kita mengeluh? Banyak tak kita mengeluh? Ponek tak kita mengeluh? Sampai kita penat mengeluh. Ha, sampai kita dah diam. Kenapa diam? Dah tak terdaya lagi dah nak mengeluh. Habis perkataan dah kita mengeluh. Ya, Masya Allah. Ya nak buat macam mana? Memang mak ni miskin. Kawan, kawan lah dengan abah kau lah miskin. <laughs> Ya, dia tak duduk diam dekat dapur tu dia bercakap dengan seorang Zuhurun syakwa. Dia melepaskan segalanya itu dengan apa? Mengeluh, mengeluh, mengeluh. Kan kalau hari Sabtu Ahad ni omak-omak kalau buat kerja kat dapur bising tau, kuek dia. Sebab apa nak ngajut dengan tidur tu? pelantu bunyi punya kat dapur tu kan ya. berbunyi-bunyi kangkung-kangkung-kangkung. -kang -kang. Pasal apa yang kat dalam bilik tu tak bangun-bangun lagi tu dah pukul 9, pukul 10. Kalau boleh nak vacuum bulu telinga orang tu vacuum. Sodot. Sebab apa? Tak bongkar-bongkar, tak bangun-bangun. Lepas tu membebel, mengoloh, mengoloh. Dibuat eh kita macam bibi eh kat rumah ni. Ya ingat ni kita ni pembantu rumah aja eh. Membebel-bebel. Ya? Atau apa kita bercakap ya Allah pasal apa lah ustazah asyik saya kena uji macam-macam nak ujian. Orang lain elok ya. Tu mengeluh zuhurun syakwa. Tuan puan sekalian, makin kita banyak mengeluh, makin kita meneguk kesakitan tu, makin. Ha, sekarang pilih nak toguk kesakitan tu ke, nak toguk kepedihan tu ke atau tidak. Kalau tak nak, dia berkait dengan keluhan kita. Tak saya mengeluhlah mengeluh. Lah, mengeluh. Ha, ni tak tahu nak mengeluh ni lah. Mereka mengeluh Ustazah sakit dah ni. Ha. Lutut-lutut acik ha. dah. Ada yang ngosok-ngosok dalam -ngosok air tu. <laughs> Aduh, ini tak terdaya ni. Perikuliah kuliah ni. Ha. Ya, kerusi lah tak cukup. Ya, Mula lah nak mengeluh. Ha, tiang dah ambil dia orang. <laughs> mengeluh lah. Kau muda ni apa lah duduk tiang lah. Bagi acik yang tua-tua ni. Ha, Sentar, ya. ha, dia mengeluh. Jadi, Fikiran dia tu tuan puan, hati dia tu dia tak dapat lari daripada keadaan tu sebab apa? Dia sabut diikat kat mulut eh, ikat kat mulut eh. Ha, ingat ayat Ustazah tu. Jangan diikat kat mulut. Jangan diikat kat lidah. Tak hilang benda tu, ikat kat lidah. Jangan. Tapi itulah tahap iman seseorang tuan puan, tak kata orang lain Ustazah pun sama. Kau iman sama satu lama? Zuhuran syakwa, mengeluh, mengeluh, mengeluh. Ada kan mak-mak macam tu kan Pantang duduk dengan anak-anak mengeluh Abah kau tu lah ha, nak start dah tu Kau tengoklah abah kau tak Anak kita tu dah tahu dah apa mak anak cakap Sebab dah ulang 30 tahun Tapi sebab kita ikat kat lidah kita tu puan, Tak pernah hilang masalah Cukup Memang dah tu perangai apa yang nak ubah tak payah lagi sebut-sebut. Sebab apa? Yang menanggung kan dah sakit dah. Menyebut lagi. Dua kali ganda sakit Tapi iman dia Sebab iman dia tidak proaktif ketika itu Cuba orang yang sedar tuan puan Apa dia? Qaddar Allah Takdir Allah lah ni Pilihan Allah Mana siapa kita nak ungkit Anak dah lima Apalah mak kahwin dengan dia ni mari Mana siapa kita cakap macam tu Anak kita dah lima Oh sebenarnya kena dengan dia ni dah. Ya Allah, ada iman ke tak ada iman? Betul tak? Ada iman ke tak ada iman? Masya Allah hukana wa ma lam yasha' lam yakun. Apa yang Allah kendaki akan berlaku. Apa yang Allah tak kendaki tidak akan berlaku. Jadi benda yang dah jadi macam ni, ah, macam ni. Tuan-puan, ada banyak benda dalam hidup kita. Ya Allah, kalau fikir-fikir tak tertolan Betul tak? Sungguh-sungguh dah Ustaz cakap tu ya. Tak tertalan kalau dia fikir-fikir. Macam mana nak ngadap ini ni? Ya Allah. Tapi dalam pada tu, dah telan dah. Sebab dalam hidup ni tuan puan, yang susah apa? Apa yang susah? Nak telan. Dah telan, bukan urusan kita lagi insyaAllah. Ya? Ya? Analoginya mudah. Analogi dia macam orang makan ubek. Ni budak-budak kacik anak-anak kita ni nak suruh makan ubek ni dia ada PL leh. Ada budak suka makan ubek. Puaslah kita nyuruk vitamin tu. Betul tak? Setong vitamin tu habis hari. Kan kau jadi badang dia. Oh, Omak anak sehat dan dia kan. Nak dia habis tu. Kek Roma dia. Ya? Yeah? ubat ubat tu suplemen tu ada budak setakut-takut dia makan ubat ha, ah ada budak yang takut ni kan tak boleh seorang makan ubat tu bertiga seorang makan ubat seorang lain makan kaki eh seorang lain makan kepala eh ni chocok ah, dia punya apa pipi dia ni ah. hidung tu dia apa dipicitkan tu macam-macam cara macam-macam teknik Dah masuk ubek tu dalam mulut Di bubble lah ubat tu Faham tak? Di sombong lah ubek tu Sudah lah ubat tu Sikit yang masuk Yang lain semua ha, Jadi kojo kita lah nak masih lah ubek tu kat ke baju lah. Keadaan lah macam mana? Lintang pukang Silap-silap jalan -silap rumah sekolah donga, Itu ha, tengah bagi makan ubek anak lah tu Sebab apa hari-hari macam itu Menjerit-jerit Makan ubek ni makan. Ya Allah, padahal cerita nak makan ubek sesudu je. Ya. Budak yang senang makan tu tak ada apa. Anganga ha, mulut dek. Bismillah, Bismillah Ha dah tolan, dah habis. Seminit tak sampai. Kat mana susah dia penerimaan nak tolan tu. Benda yang sama, ubat yang sama, tapi ada orang dia tak mau tolan benda tu. Dia tak mau terima benda tu. Itu yang lintang pukang. Itu yang huru hara. Dia nak lawan benda tu. Dia nak elak benda tu. Ini pengalaman kita masing-masing yang tuan puan. Kenapa kita berhadapan dengan huru hara? Kita menolak benda tu. Kita tak nak tolan. Bila kita dah tolan, ubek tadi, kita kau yang fikir, ah, ha, sekarang ubek ni tengah mengeluarkan vitamin C. Ah, ha, tengah tak ada lagi dah. Pandai dalam perut tu nak buat kojo pula. Betul tak? Poy lah makan. Poy lah berjalan. Poy lah mana-mana. Nak nolan lah tu. Yo nak masuk ke dalam. Dah masuk dalam perut tak kojo kita lah. dah. Betul tak? Allah urus lah. Ha, yang ni mulalah. Ha, mulalah maknanya dileraikan. Kita tak tahu. Tidak ngomong apa pasal ubat tu dah. Dileraikan. Dia punya apa? Molekul-molekul lah tu. amulah ha, Mula dah dia pergilah menjadi antibiotik ke apa. Bukan kojo kita dah nak fikir. Masuk hanya ubek tu dalam perut kita tu. Tapi menelan tu susah. Menerima tu susah. Menjadikan zuhurun syakwa. Huhara. Kecuali dengan iman. Keyakinan. Iman ni makna yakin. Apa dia? Dek, kau makan ubat ni sekarang. InsyaAllah sehat. Anak kita tu percaya. Ngangor mulut eh. Ditolan kan ubat tu. Sebab apa? Tadi kita menanam keyakinan. insya Allah sihat dek makan ubat. Adik nak lagi kau masuk hospital macam dulu. Kau nak cucuk-cucuk. Tak nak mak. Ha, makan ubat. Nampak tak? Ada sesuatu yang dimasukkan untuk menambah keyakinan. Jadi sebab dia yakin. Dia percaya cakap mak itu. Dia boleh telan. Demikian sahabat-sahabat tuan-puan sekalian. Mengadap sesuatu benda yang Allah bagi dalam hidup ni. Pakai iman. Ya Allah, Allah Allah dah tentukan macam ni Adalah hikmah itu ha, Ya Allah nak tunjukkanlah Yang iman kita ni tak kuat agaknya Macam-macam ha, lah kita akan belajar Daripada sesuatu yang kita hadap, Hadapi benda tu dengan Dengan hubungan kita Dengan Allah subhanahu wa ta'ala Naik pada makam yang kedua Ha, tak nak dah mengeluh-mengeluh kalau berlaku apa-apa kan dekat kita kan ya. Ha, tak nak dah mengeluh-mengeluh masya-Allah ya. Ha, nak berubahlah ya jadi beradab, jadi berakhlak kan. So naik makam kedua namanya adalah sabar. Sabar tu cakap kita selalu sebut dah sabar-sabar. Kalau kita nak lebih mudah faham sabar ni adalah menahan, mengempang, ada empangan. Sabar ni maksud dia menahan. Menahan ni benda nak lalu. Maksud menahan ni maksud dia benda tu ada tapi kita tahan. Inilah yang berlaku bila kita sabar. Ada rasa marah tak? Ada. Tapi kita tahan. Ada rasa nak cakap yang tak elok tak? Ada. Datang idea-idea tu. Perkataan-perkataan yang kita nak cakap. Biar dia ingat sampai mati. Ayat kita ni. Ada. Kadang-kadang kreatif tau nak cakap benda macam tu. Tapi kita Tahan Ada rasa nak melempang tak? Ha, anak nakal-nakal Ya Cucu tak lempang tak kan? Ada tak orang lempang cucu? Ada Ustazah pernah, caka pernah cakap Dalam satu ceramah Ustazah pegang cakap orang tu Ustazah kata kan dia Ustazah kata Yelah ah, eh kadang-kadang uh, Ustazah cakap je dalam ceramah Ada ah, orang tu dia cubit anak dia Dia cubit cucu dia Tiba-tiba ada seorang acik tu nenek Wan lah Dia cakap dengan ustazah masa time makan Dia kata ustazah Ustazah belum ada cucu kan Masa tu saya belum ada cucu Ah belum cik kata dengan dia Ah, ha. Besok kalau Zah dah ada cucu, saya tahu dah. Kita tak cubit cucu kita. Acik tu cakap. Ha. dia kata dengan cucu ni lain. Anak kita marah dia kita lompang-lompang dia. Ya? Cucu ni kita tak rasa nak lompang dia. Kita tak rasa nak cubit dia Itu perasaan Seorang nenek pada cucu Saya pokang cakap itu Bila saya rasa nak cubit cucu saya Saya tak, tak cubit dah Sebab apa Acik tu dah cakap Saya <laughs> ingat selalu ha, Tak adalah nak cubit cucu kan Cucu saya kocik benar lagi ya? Baru Setahun dengan Tiga bulan Tapi saya selalu ingat Betapa besar ni kasih saya Seorang nenek pada cucu dia Sebab nenek dia dah apa Nek dah yang zuhur dan syakwa tu Ingat tak syakwa tadi? Itu dah habis gas dah orang cakap. Dah tak ada ayo dah. Itu semua dah habis ke anak-anak lagi. Cucu ni tak ada lagi dah. Syakwa-syakwa tak ada dah. Tengok Ya yeah. <laughs> tengok ya. Yeah. Cari umat ya. Yeah. Mana umat ni? Yeah. Mana umat ya? Yeah. Cari umat ya. Yeah. Ya yeah, sebab apa? Dah tak, tak terdaya dah nak apa? Nak mai tak terdaya dah. Cukup dah, cukup dah ya. Yeah. So, tu, lapan anak dah cukup dah. Memang popet-popet je. Sampai satu tahap semakin sabar kan kita kan ya. nenek-nenek ha, ni sabar. Tengoklah nenek-nenek kalau bagi nasihat ke anak tu kemain main lagi. Sabar Kak Lu. Padahal Kak Lu fikir bukan omak ni kalau mari yang cubit kita sampai terkeluar daging kan. Ha? Ya. Tiba Di time dia nasihat sabar sikit. Ya, kita makin kena cubit. Ui, tak saudara diri dia mencubit. Iyalah, sebab apa? Sebab sekarang kita dah masuk zon yang kedua, kita dah sabar dah. Dah dilatih banyak dah oleh Allah Subhanahu wa taala. Sabar. Tahan. Jangan main sebut je. Dengan suami sabar tak? Sabar. Ya, tahan dia. Dia selalu rasa nak cakap badan muka. Tapi tahan. Kan, okay, dia biasa dah tua-tua ni banyak tu perkataan badan muka. Badan muka. Dah kau dah berpantang. Tak nak berpantang padan muka. Adakah kita nak cakap ayat tu? Ha. Ya kita cakap yang elok-elok lah. Syafakallah. Wah, kau main ya. Syafakallah. Semoga Allah sembuhkan abang. Dalam hati, padan muka. <laughs> tak layak hati pun kena bersih. Sabar. Ya, jangan ikutkan semua benda nak cakap. Naik tahap yang ketiga, ini nak nampak kekuatan iman. Iman kuat boleh sabar. Iman tak kuat tak boleh sabar. Ya Allah. Ditampuhkan nak nerima. Iman. Ya Allah, Ya Tuhan. Naik tahap yang ketiga namanya adalah Redha. Redha namanya. Apa dia Redha? Sudah menerima dengan tenang tidak lagi menjadi bebanan dah jadi segala-galanya ringan. Tu redha ya tuan-puan. Jadi ringan subhanallah, ringan. Mintalah redha ni dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Tak terbuat dah kita nak cari redha ni kecuali kurniaan Allah. Redha ni sampai rasa ringan. Ada satu kisah ya tuan-puan, seorang alim yang Allah uji dia tuan puan sekalian dengan sakit kulit sakit kulit yang yang bertahun-tahun lah usaha kalau tak cari balik kat nota sana jumpalah nama dia nanti ya tapi nak kena cari pula tapi saya nak cerita dia dia sakit tuan puan sakit kulit bertahun-tahun jadi dia kata sakit tu dia kena pergi bilik air kena bersihkan kudih-kudih ni dan kalau bersih kudih-kudih ni bau tu busuk dia ya, benda sakit kulit kan? Ya lepas tu rupa tu buruk, tak elok, hodoh. Ya. Tapi dia kata satu hari tu dia masuk bilik air nak bersihkan, ya. nak bersihkan dia punya kudih-kudih penyakit dia ni. Saya minum air dulu boleh eh? Air kopi tak ada eh? <laughs> dia masuk bilik air Lepas tu dia kata hari tu Dia rasa ringan Yang kau memuasih yang kudih-kudih ni Bau tu pun rasa dah wangi dah Kalau tak tu dia akan merungut Busuknya, hodohnya, payahnya, sakitnya Tapi pada satu hari tu Dia jadikan dah rutin kan Wasihan Bau pun baulah Buruk pun buruklah Sakit pun sakitlah Dah tak ada beban dan dia kata, subhanallah. Dia keluar daripada bilik air tu tuan puan sekalian. Ya. Mulai, mulai, mulai lah. Lepas pada keluar bilik air tu, mulai lah. Kulit dia tu makin elok, makin elok, makin elok. Sampai sempurna hilang penyakit tu. Sempurna hilang penyakit. Sebab itulah dia sangat yakin. Ini Ustaz jumpa kisah tu dalam bila menguraikan kitab hikam tu. Ya. Dia sangat yakin apa dia? Siapa bertemu dengan titik redha dalam hidup eh? Mungkin itulah saat Allah mengangkat ujian tu daripada dia. Allah angkat. Sebab apa? Sampai ada titik tu. Nak sampai ke titik itulah yang sangat payah. Sebab petanda redha tu apa dia? Sampai tidak jadi beban. Sebaliknya ia sudah jadi terlalu ringan. Ustazah buat analogi lah tuan-puan ya, Biar kita senang faham Macam mana kita nak faham cakap ustazah ni Analogi ustazah adalah begini Okey Puan-puan nak datang sini tadi kan Nak datang kuliah Nak datang dengan ceramah Puan-puan Masa nak bersiap-siap tu lah Mula-mula pakai baju kelawar tadi kan ya, Lepas tu nak bersiap lah Nak pakai jubah, pakai jubah. kurung Nak bersiap-siap tu jadi satu persoalan tak pada puan-puan sampai kau duduk dulu kat topi katil tu sebab nak fikir hari ni nak pakai tudung kau tak pakai tudung anak ah, tanya siapa yang fikir macam tu nak datang ni eh, hari ni nak pakai tudung ke nak free hair ada tak fikir macam tu cik Rasa nak free hair lah pula Biar terperanjat tu imam tu nah, Contoh <laughs> eh, lah Ada tak fikir macam tu tak eh? Memang tak pernah fikir Eh? Ada tak nak keluar pergi pasar, pergi kojo? Tanya kat suami, bang macam mana bang? Kalau hari ni rasa macam nak free hair Ada tak? Tidak pernah terfikir. Tak pernah. Tak pernah terfikir lagi. Tak pernah jadi beban lagi. Betul tak? Dengan senang hati eh macam kain tudung. Lepas tu kena gosok lah tudung tu nak mata noning tu. Betul tak? Dengan sanang hati ya menggaya tudung tu. Sanang hati. Tidak jadi beban walau sedikit pun. Kenapa? Sebab sudah reda dengan perintah Allah SWT. Dah reda. Cuba orang tak reda tuan puan. Sekarang macam musim juga ni ya. Orang nak buka-buka tudung -buka kan? Ya? Yeah? Cuma orang tak reda, eh perempuan ada ke rasa terpengaruh tak? Ya, eh, eh, orang dah ramai buka tudung lho, orang kampung ni. Nak buka lah juga. Ada ke terpengaruh? La ya ilaha illallah. <laughs> Sebab apa tak terpengaruh? InsyaAllah dah reda, Dah reda. Ya, semoga Allah tidak membolak balikkan nahiman kita ni. Dah reda dah. Tapi belum reza tuan-puan. Tak pernah hilang persoalan dalam kepala. Eh muda lagi lah boleh ni buka ni Nanti kan tak ada job lah apalah Belum orang Sebab tu pakai buka Pakai buka pakai buka Sebab tu puas fikir apa nak bagi alasan buka ni ah, Alasan tu lah alasan ni lah Belum bersedia belum dapat hidayah Belum apa macam-macam Bukan tak susah tu nak kena fikir tu Kan wartawan nak nanya pula ni Apa nak dijawab ni Berfikir nampak tak tuan puan ketika mana belum redha jadi beban jadi persoalan yang sulit dah redha tak pernah terfikir subhanallah hebatnya redha tuan puan redha ni dari iman redha perintah Allah kalau Allah dah perintahkan takkan Allah sia-siakan tengok Saidatina Hajar letak kat tengah-tengah padang pasir biwadin ghairi zizra'in Cukup Saya tunai hajat tanya Allah amaraka bihaza ya Ibrahim Allah ke yang suruh ni Ya Allah yang suruh Izan inna la yutayi'una Kalau Allah yang suruh Allah takkan sia-siakan kita Iman Iman pada Allah Reda Harum kat situ duduk Dengan anak kocik tak tahu bila akan datang Nabi Ibrahim alaihissalam nak ambil ni. Tak tahu bila. Hadap. Kenapa? Redha. Ada iman. Iman tu sampai tahap sudah menjadi redha dengan pilihan Allah, ketentuan Allah subhanahu wa ta'ala. Mungkin itu yang kita tak ada. Tahap iman kita bukan sampai redha dengan ketentuan Allah. Sebab apa? Kita bersilat nak ketentuan kita juga. Kita nak keinginan kita juga. Bukan keinginan dan kehendak Allah kepada kita. Kita berperang dengan kehendak dan keinginan Allah kepada kita kita tak pernah menang sebab itu kita tak redha. Takkan menang ya tuan-tuan ya. Besar mana pun dikumpulkan keinginan kita banding dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala yang berlaku adalah kehendak Allah. Orang yang ada iman sedemikian maka Terimalah, redha Kenapa? Allah dah berkehendak demikian padaku Pasti ada hikmah dia Pasti ada kebaikan dia Makin lama, makin ringan Makin lama, makin senang Makin lama, makin tidak jadi beban Ada orang Subhanallah Allah uji mereka dengan macam-macam ujian Ustazah nak petik salah satu ujian ya Tuan Puan? Tak ada nak Ada kan? Sedara mara kita ya, eh, kawan-kawan diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada cahaya mata. Cuba kita fikir sikit. Ya, kita yang ada cahaya mata ni zuhurun syakwa ialah kau jaga kita. Ya, merungut ya. amek dengan budak-budak ni. ya. Macam, macam ayat keluar. Dulu umi ni dulu lemah lembut. Pasal lemah lembut lah abah kau nak kat umi tu. Lepas dapat kau semua ni, terus jadi macam pada lima orang kita ada je kita punya bahan seolah-olah macam sebenarnya nak ke tak nak anak ni ada masalah ke dengan anak-anak ni sebab ada orang tak ada anak tuan puan ustazah terfikir macam ni baru ialah terfikir kan sebab ada cucu kan kecil-kecil tu senang tau senang hati main dengan cucu ni senang hati dengan baby-baby ni baby-baby ni memang qurratu ayun <coughs> memang menyejukkan hati Ya Allah memang best, memang bisa pegang sampai terasa sampai nak ada anak koci. Terasa ya lah. Bukan nak terasa. Masa tu ya terasa acik dengar tak nak tak nak tak nak. Ya, tak apalah masing-masing lah kan ya. Kek romang dengan budak-budak kacik ni sampai terasa macam Sekarang tengah anak saya bagi umi lah, baby ni kan ya. Kek terlampau romang dengan budak kacik Sampai terfikir Ya Allah Aku ni anak dah ramai dah Cuma dah besar-besar Nampak anak Nampak cucu yang kecil tu pun Rasa Ya Allah terhiburnya Dengan anak kecil Macam mana ya Kuatnya hati Orang yang Allah tak bagi dia cahaya mata Dia tengok anak buah dia Dia tengok anak kawan dia Sekarang lagilah Dalam media sosial Instagram Ya semua ada ditayangkan kan Cara bagi anak makan lah Dia tengok macam mana kuatnya jiwa dia Melihat nekmat yang Allah berikan kepada orang lain Sedang dia buat IVF lima kali dah Ya Tak dapat juga anak Jadi subhanallah tuan puan sekalian Menghadapi ujian-ujian yang seperti ini Mesti dengan iman Mula-mula rasa berat Ditambah lagi dos iman Ringan, ringan, ringan Sampai rasa reza dengan ketentuan Allah Ya Allah kurniakan aku hati yang senang dengan setiap pilihanmu kepada aku. Yang tidak berlawanan dengan kehendakmu kepada aku. Kalau ini pilihan engkau kepada aku, kau jadikan hati aku ni hati yang paling reda menerima keinginan dan pilihan tu. Sebab apa? Sebab aku beriman. Sebab aku yakin tidak ada sesuatu yang kau sia-siakan di dunia dan di akhirat. Yakin. Ya Allah, tuan puan, entah-entah orang ada anak-anak ni besok lambek juga ni masuk syurga ni. Sebab apa? Eh nak dihitung satu-satu. Nak dihitung satu-satu. Mesti dihitung. Macam mana anak ni dibesarkan, macam mana kamu didik anak ni Ni anak ni tak semayang ni Pasal apa Ajar tak anak ni solat Ini amanah daripada Allah Subhanahu SWT Pasal apa kau masukkan dalam mulut dia Rezeki yang haram Akan ditanya oleh Allah Manalah tahu Kawan-kawan kita yang Allah tak bagi rezeki anak Masa kat dunia Akhirat besok Dengan pahala sabar dan redha itu Birahmatillah dengan rahmat Allah Allah akan terbang masuk syurga Tak ada hisap kita tak nampak sampai akhirat. Kita fikir benda tu sekadar mata yang nampak kat dunia. Sebab tu kita rasa sakit. Kerana tu kena pakai iman. Sebab iman boleh tembus dinding. Iman boleh pergi jauh. Mata zahir tak nampak. Iman nampak. Iman pun ada mata juga. Iman nampak. Akhirat besok Allah akan bagi pahala. Sekarang pun Allah bagi pahala. Akhirat besok Allah bagi hisab. Allah nak mudahkan hisab. Kalau tak berat juga ni kena hisap nanti. Bersangka baik dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu bila makin redha, makin ringan, makin ringan, makin ringan, makin ringan. Pandang anak-anak kita dengan redha. Ya kena tanam ni. Redha ni kena ucap radhi billahi rabba wa bil Islam dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Kenapa separuh orang nak solat berat, separuh orang Bekerja nak semayang orang kata apa terlalu suka solat berbalik kepada redha tak dia dengan perintah Allah tersebut kita redha perintah Allah Allah menyuruh kita solat sebab solat tu manfaatnya kembali kepada kita sebab tu kita insyaallah tidak ada rasa keberatan untuk menunaikan solat tapi orang tak redha macam-macam ayat dah. dia tak kata dia tak redha tapi ayat dia menunjukkan dia tak redha belum betul-betul redha ada orang kadang-kadang, ya Allah dah asal dah ayolah, baru zuhur dah asal, dah maghrib dah isyak, marahlah dia <laughs> Ada ni bukan usah buat-buat je tuan puan ni ayat-ayat saya dengar Ayuh, dongi hamil dah baru lepas semayang zuhur, dah masuk asal pula, ni tak marahlah siapa <laughs> Kadang-kadang dah maghrib, kan dah isyak, ya ilah ya Allah, cantik betul PL kan, ya ada orang menanti waktu solat. intizarus salah, Ba'da solat. Nabi kata, kamu tahu tak nak ikat hati kamu dengan Allah macam mana? Intizarus salah, Ba'da solat. Nanti waktu solat. Ya, ni dekat nak asal. Ada mak-mak itu macam tu kan? Tengok. Asyik tengok jam. Tengok jam. Ha, dah pukul tiga setengah dekat nak asal dah ni. Padahal tiga setengah. tuan jauh lagi asal. Pada dia, dah dekat. Nampak dia pergi beli air. Mak nak ke mana tu mak? Nak semayang lah. Semayang apa? Kan dah semayang ni. Asal nak masuk dah tahan. Intizar salah. Ba'da salah. Yang banding yang seorang tadi marah berada kan. Ni asyik masuk semayang. Masuk semayang. Masuk waktu semayang. Redha kita. Semakin kita redha. Semakin ingat. Kalau ada benda yang kita masih rasa berat. Benda tu dengan iman kita dan iman tadi refleksi dia apa dia Refleksi dia kepada redha kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sementara ada orang sakit tuan-puan, masya-Allah. Usah baru-baru ni ada program menantu dia cakap dia kata dia sepatutnya bawa mak mentua dia hari ni. Cadangan dia macam tu tapi ada urusan apa entah mak mentua tak boleh datang. Kata dia dan sahabat-sahabat dia dia kata ustazah, kalau Ustazah jumpa mak mentua dia ni sangat mengagumkan. Orang yang sangat positif Mak metua dia ni macam-macam penyakit ada. Dulu lumpuh. Lepas tu elok sikit dah. Tak boleh berjalan. Dia penyakit apa? Parkinson. Kan yang susah apa ni yang ah, menggigil. Jadi Parkinson ni dia, dia tahap teruk, menggigil teruk. Tapi ikut anak menantu pergi program ceramah. Program kuliah. Ya? Pro pergi masjid. Dia duduk menggigil lah menggigil, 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 kata, Tapi ya Allah Kalau kita bercakap dengan dia Kita akan rasa malu Sebab apa dia lagi banyak Alhamdulillah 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 Sampai juga menggigil-gigil pun ke masjid Ada tak yang datang menggigil tadi? Dia dah menggigil lapar sekarang Ya Menggigil sampai masjid Dia bersyukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala Allah Akbar Siapa tengok satu video ada seorang adik tu kan dia perempuan tapi suara dia macam ada lelaki kan Semalam anak masa tunjuk kat ustazah dia tengok saya kata masya-Allah itu je masa tengok tu masya-Allah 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 sebab apa sebab positifnya dia orang tanya dia tak malu ke tak segan ke ada tak orang reject ke kan dia sebab apa sebab suara dia macam lelaki Dia kata apa saya bersyukur saya boleh bercakap sebab ada orang tak boleh cakap saya tak nyusahkan orang. Saya boleh bercakap, saya boleh minta, saya boleh kata, saya boleh apa. Jadi dia tumpu pada dia boleh bercakap, nikmat bercakap sangat besar. Walaupun suara tu Allah uji suara dia macam tone dia tu macam orang lelaki. Tapi dia fokus pada apa? Saya tak nyusahkan orang. Saya boleh bercakap. Kalau tak boleh bercakap lagi teruk. Subhanallah, manusia yang redha ni tuan-puan ringan penanggungannya. Jadi kalau kita ni asyik rasa berat ya. Balik rumah ni rasa berat. Ya? Berat. Mandang suami berat. Mandang anak-anak berat. Itu kenapa? Iman kita. Kita tidak yakin bahawa Allah subhanahu wa ta'ala adalah Al-Qadir, Al-Muqtadir, Al-Bar, Al-Rahim. Allah maha baik. Allah tak pilih kasih. Semuanya adalah hamba Allah. Allah memberikan yang terbaik. Allah maha adil. Kalau kita yakin, tu iman ya tuan puan. Yakin semua tu kita akan reza dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Yang paling elok apa lepas pada reza? Syukur. Syukur ni, sifir dia semua terbalik. Patut eh benda tu musibah dilihat sebagai nikmat. Patut benda tu sakit, dia enjoy. Sebab apa? Sebab dia mendapat satu kedudukan yang besar. Iman dia tadi tu bawa dia sampai jadi manusia yang bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab dia yakin semua datang daripada Allah. Dia yakin Allah bagi nikmat ni nak menguji dia. Sama ada susah ataupun senang tetap jadi ujian. Sama ada ujian sabar atau ujian syukur. Dan dia menggunakan apa yang Allah bagi kepada dia untuk kemanfaatan yang yang lain. Manfaat kepada manusia. Ini orang bersyukur tuan puan sekalian. Sentiasa rasa tidak cukup untuk berbuat amal soleh. Amal soleh ni rasa tak cukup, tak cukup. Kan tadi kita kata amal soleh itulah dia punya bateri ya. Eh? Orang bersyukur ni tuan puan <tuh -tuh> ya, yeah, dia selalu rasa tak cukup amal soleh dia. Ustaz nak bagi peluang soalan ya sambil sambil minum air. Kalau ada soalan boleh angkat tangan. Dia boleh tanya mana yang saya boleh jawab, saya akan jawab insyaAllah. Dengar tak soalan ya cik? cik mesti nak tanya, siapa nama ustaz tu? <laughs> Selesai cik tu. Hmm. Ambil nombor telefon dia lah. Whatsapp kan ya, mesej. Baik. Ustaz <coughs> baca dulu ya satu hadis Nabi. <coughs> la taqumu sa'ah hatta al-'ilma wa wa yataqarabu zaman wa tazharu al-fitan wa yaktharu al-haraj kiamat ni takkan berlaku sampai ilmu diangkat banyak berlaku gempa bumi lepas tu masa berlalu dengan sangat cepat kecuali duduk dalam majlis ilmu rasa lama itu dah tambahlah ya yeah. Terzahirnya fitnah-fitnah. Banyak sangat fitnah-fitnah. Dan banyak pembunuhan. Yalah kita akhir zaman banyak sangat fitnah-fitnah. Yang kadang-kadang ya berlaku mungkin secara sengaja ataupun tak sengaja pada ahli ilmi. Pada orang-orang agamawan ya dan sebagainya. Sengaja ataupun tak sengaja. Allah Alam. Baik, jadi soalan adik tadi. Kalau yang tak dengar lah yang ujung-ujung eh. Zabar tahu balik. Okey, dia kahwin tak daftar Lepas tu dia cerai melalui WhatsApp Betul kan? Ha, ah yeah. ya Jadi bendanya bila nak minta pengadilan payah Ya yeah, nak minta hak-hak payah Sebab apa? Sebab tidak didaftarkan Jadi bolehkah dia mengumumkan Sampo deh Ustaz dia ni ha, Macam tu kan soalan dia kan Supaya hak dia terjamin dan supaya orang lain ambil iktibar dan supaya ustaz-ustaz lain pula tak terfitnah. Kalau main kata ustaz X, ustaz X, sekarang ada acik terfikir, ah so ini ustaz ni, ni ustaz ni. <laughs> Jadi ramai pula ustaz yang tak tahu sana duduk kan. Jadi soalan ni boleh tak ustazah? Ha, ah, macam mana cik? Dah tanya ahli mesyuarat ustazah sekejap. Ya? <laughs> yang wajib hijau ni. Ini pandangan ustazah ya, pandangan ustazah. Baik. Uh, sekiranya sekiranya tujuan tadi untuk mengambil iktibar, ustazah percaya iktibar masih boleh diambil sekiranya nama tidak didedahkan, ya. Tetapi kondisi atau cerita tu maknanya diangkat, okey. Ada saja golongan ni golongan ni golongan ni ya yang apa yang buat macam ni. So boleh jadi atibar tak? Boleh. Siapa orangnya tak perlu tahu lah orang. Sebab banyak dalam Quran juga cerita yang disebut tidak disebut siapa penama dia. Nama tak sebut, ceritanya ada. Sifatnya ada, nama tak ada. Sifat ada. Kadang-kadang disebut dengan di, dikatakan digelar-gelar dia Orang ni siapa nama tak ada. Tapi cerita dia, sifat dia kondisi dia boleh jadi antibar. So tak takpelah. So kita cerita tak perlu nama lah. Yang suka nak tahu nama ni Encik aci Siapa dia siapa? Itu rasa dia lah kan. Biarlah dia pula yang. Kita kan disuruh supaya tidak bersangka buruk. Jadi tak perlu saya nama. Ambil antibar lah. Tengok tu. Tengok tu. Boleh disebut sebagai antibar. Kenapa? Sebab yang kedua. Jadi yang pertama ni dapat dah. Mengambil antibar tu dapat. Ya. Yeah? Untuk mendapat hak. Mendapat hak juga boleh dalam cara yang dalam cara yang uh, circle yang lebih kecil. Dia pandangan ustazah. Ya, dalam circle yang lebih kecil. Apa dia? Kita tahu keluarga dia. Kita tahu mak bapak dia. Selesaikan dengan lingkungan tu dulu. Ya. Sebab apa? Sebab saya melihat yang ketiga. Yang ketiga apa dia? Betapa hebatnya pahala yang Allah akan berikan kepada orang yang menjaga keaiban orang lain. ya. Sebab benda-benda fitnah ni macam-macam kan sangat besar. Kalau kita kata habis tu sia-lah dia. Ya, tapi Allah tak akan sia-siakan dia. Dia buat demi untuk menjaga aib orang lain, uh, pahala memaafkan, pahala menjaga aib dan sebagainya. Orang yang buat salah itu serahkan pada apa? Pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia bertaubat kepada serah pada Allah. Ya. Yang kita boleh memilih jalan kemuliaan. Apa dia? Okey kita tutup juga keaiban dia. Kenapa? Menjaga aib ni sangat besar. Orang yang boleh bertahan sabar kerana menjaga aib orang lain, subhanallah, tinggi kedudukannya di sisi Allah Subhanahuwataala. Sebab jaga aib ni memang Allah suruh jaga. Allahumma stur. Apa macam mana ayat dia? Allahumma mas macam mana? Allahumma stur. Eh uh, Wa amin rawati Allah Cuba sambung Saya lupa berada ayat Allahumma Allahumma stur awrati Wa amin rawati Ya Allah tutuplah aibku Dan amankan aku daripada apa yang menjadi ketakutanku Ya jadi orang yang tolong menjaga aib orang lain Subhanallah Allah akan tutup segala keaiban di dunia dan akhirat. Jadi ada jalan kemuliaan juga untuk dia dapat. Ya, Tinggal lagi jadi hak dia juga. Hak dia, dia nak dedahkan apa tu hak dia. Tak salah pun, tu hak dia. Tapi dia ada jalan kemuliaan juga, dia boleh dapat apa dia? Dia jadikan aktibar tanpa menyebut nama. Kemudian dalam satu circle yang yang munasabah untuk dia mengambil hak-hak dia. Ya, Kemudian dia tutup Nama tu demi untuk dia fikir dia nak menjaga aib orang lain supaya nanti Allah Subhanahu Wa Taala akan menjaga keaiban dia. Sebab manusia ni fasa banyak lah hidup dia. Manusia ni berubah-ubah. Hari ni orang tu baik, esok tentah dia tak baik. Hari ni dia tak baik, esok tentah dia jadi baik. Mendedahkan aib tu kita macam menutup sikit. Menutup peluang dia untuk apa dia? Untuk jadi baik. Sebab apa? Yelah benda dedah-dedah-dedah. Zaman sekarang dedah bukan sikit-sikit perempuan. -sikit kita dulu lain masa zaman-zaman kampung kita dulu kan. Kok dah kat kampung ni pun kampung sebelah tak tahu. Bila dia hijrah <coughs> nak jadi baik hijrah. Kan habis sebutkan kita nak jadi baik tinggalkan tempat tu. Sebab apa? Apa hikmah nak jadi baik antaranya tinggalkan tempat tu. Pergi tempat lain jadi baik. Sebab apa? Sebab tempat tu nama kita dah busuk. Nampak tak tuan-puan? Tompek tu nama dia busuk. Sebab tu payah nak jadi baik. Di tengah-tengah nama kita dah busuk. Orang orang kan cakap, alah tak ada cakde, dia tu dah dua hari yang berubah tu. Macam mana nak berubah? Sebab tu Nabi kata pindah, hijrah. Tinggalkan tempat tu. Nama kau dah busuk kat situ kan? Tinggalkan. Ada possibility, kemungkinan dapat jadi baik tempat lain. Tapi zaman hari ni, sekali keluar cerita tu, satu dunia tahu. Takkan nak pindah alam barzah pula kan? nak pindah ke mana lagi ni? Ha? Ya, Indonesia tahu, Brunei tahu nak ke mana lagi ni? Ha? jadi menjaga aib tu subhanallah sangat tinggi. Darjat Allah akan bagi. Dah lah dia kena buat. Kena aniaya. Dia tolong nak jaga aib orang tu. Subhanallah. Besok tu hisab bayi Akhirat besok hisab eh. Mudah. Dan dia melalui benda ni dengan apa? Iman dia kepada Allah. Sebab dia beriman. Sebab tu dia boleh yakin Allah akan menggantikan kesakitan yang dia tanggung ni dengan dengan kelapangan yang sangat hebat akhirat dunia dan akhirat. ada ha, iman dia lah. Ha, jadi itu pandangan ustazah. Wallahu ya. Bolehlah dia ambil kira sikit insya-Allah. Okay, ada soalan lagi tuan-tuan? Okey. Ha, ini macam mainan istilah lah yeah. pasrah, redha, ikhlas. Kalau tengok cerita Indonesia selalu ikhlas saja cakap. Kita pun punya apa yang dia ikhlas, ikhlas. kan dia lain penggunaan perkataan tu berbeza sikit. Tapi ustazah nak balik semula kepada istilah yang diguna pakai dalam tazkiyatun nafsi, dalam penyucian jiwa. Ikhlas lain. Redha ni pun ada lain dia. Dia ada beza dia. Adapun siapa faham daripada apa yang tanya tu, pasrah tu. Ini bahasa Melayu kan? Pasrah. Pasrah ni makna eh, sorahilah ke Allah. Pandailah Allah nak buat macam mana. Kalau bagi pandangan ustazah, itu belum cukup rapor. Kenapa? Sebab dia masih terasa beban tersebut. Silap-silap lepas dia cakap, sorah ke Allah ya lah. Pandailah Allah buat. Dibalik ke Allah sebab tu. Ah hujung ngene nampak tak? <laughs> Sakit dia tu tak, tak tak hilang. Ya, besok Allah balas kat dia tu. Itu macam orang dah penat. Orang letih. Ya. Sedangkan relba ini dia bukan kepenatan, dia bukan keletihan, dia kenyamanan, ketenangan. Kenapa? Dia percaya dengan janji-janji Allah. Dia bermain dengan janji-janji Allah tu. Ya dia sakit tak apa dia kata ha, Allah Allah nak bagi pahala ni Allah nak ampunan dosa ni atur ha, redha apa dia dia tidak menanggung apa-apa bebanan kenapa sebab dia yakin pulangan yang dia dapat janji Allah tu ha, tapi kadang-kadang pasrah tu macam ialah mainan bahasa dia nak kan macam biarlah nak buat macam mana lagi ha, biarlah terserahlah ke Allah ha, tapi bunyi tu macam tak lepas lah dia ya, tak lepas ha. Kan ujung-ujung ada pula Esok eh, kau jangan cari laki sampah kau ni ha. Ada pula ujungnya tu kan Jadi dia tak Dia tak betul-betul ni Tapi redha tak? Redha ni ya Allah Dia melihat benda tu baik daripada Allah SWT Dia melihat sesuatu yang baik yang menanti dia Jadi dia puas Redha ni mana puas hati Puas Ya Payah juga tu kan kalau kita nak terjemah Saya puas dengan apa Dengan apa yang Allah bagi pada saya ni Bagi kita tengok ya Allah sian eh. Rumah nak untuh tapi dia kata dia puas Dia reza Tak henti nak tak henti nak komen tu reza lah ya Ada pun ikhlas kalau tak sekian tu dalam bab Yang kita bincang Ikhlas tu adalah memurnikan hati Niat segala-galanya Hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala ya, tapi kalau ikhlas orang Indonesia, kadang-kadang masuk dia redha. Tapi dia guna istilah ikhlas. Uh -huh. Kamu ikhlas enggak dia kata. Kita apa pula ni maksud dia ni kan? Dia ada permainan bahasa lah. Allah Allah. Soalan terakhir sila tuan puan. Sebelum ustazah sharekan beberapa doa, kena baca doa ni. Ya kita akhir zaman. Tadi sahabat kita pun sebut pasal akhir zaman ya. Okey ada soalan terakhir? Tak ada? Kalau tak ada, Ustazah harap doa yang ini ni, ini adalah pesanan Nabi SAW supaya doa ni dibaca sebelum bagi salam lepas saya akhir. Sebab fitnah akhir zaman ni terlalu banyak dah. Banyak sangat. Kita ni akhir zaman dah ni ya. Kan tadi dah sebut dah tanda-tanda dia apa? Gempa bumi. Iya. Yeah. Gempa bumi semula jadi ada. Gempa bumi buatan-buatan pun ada. Teknologi moden sekarang boleh buat gempa bumi. Biiznillah lah. Ya? Teknologi hub kan? Pernah dengar? Ah, memang dunia ni nak hancur ke tangan-tangan manusia ni juga. Kerakusan diri manusia juga. Zaman fitnah sangat. Fitnah pada, pada agama ya. Jadi baca doa ni tuan-puan sekalian Ustaz baca dan tuan-puan ikut ya eh. Jangan tinggal Ustaz pun ingatkan di sini juga Jangan tinggal Allahumma inni A'udzubika Min azabi jahannam, jahannam Wa min azabil qabri Wa min fitnatil mahya Wa mamat Wa min sharri Wa min sharri fitnati Al Masih Dajjal. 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 Dajjal Ya Allah aku berlindung ya Allah. denganmu daripada azab neraka jahanam daripada azab kubur, daripada fitnah hidup dan fitnah mati, daripada keburukan fitnah Masih Dajjal, iaitu Al-Masih yang palsu, iaitu Dajjal. Al-Masih ni selalu sebut pada Nabi Isa kan? Tapi Al-Masih Dajjal maksudnya Al-Masih yang palsu, iaitu Dajjal. Ya, Dajjal ni jangan pula kita berangan-angan nak jumpa dia. Ataupun kita rasa iman kita kuat, boleh jumpa dia. Sebab yang jumpa dia dalam keadaan ada iman sikit-sikit pun boleh terbang iman tu. Boleh jadi penolong-penolong dajal. Kenapa? Dahsyatnya fitnah dajal, tipu daya dajal. Kita berlindung siap-siap anak keturunan kita semua daripada fitnah al-masihud dajal dan tiga lagi yang disebut atas tu, azab neraka jahanam, azab kubur, fitnah hidup dan juga mati. Ini memang kalau dah Nabi SAW suruh kita amal kan, takkanlah kita nak kita nak buat tak roti ya kan ya tak buat kena buat sebelum bagi salam selepas tayar akhir baca doa ni kemudian boleh ikuti juga tuan puan dengan doa rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira doa ni elok eh, baca banyak-banyak masa tahajud malam-malam baca supaya apa supaya hidup kita ni Allah tentukan segala-galanya yang baik untuk kita maksud dia masuk tempat yang baik keluar tempat yang baik segala-galanya baik bertemu orang baik berpisah dengan orang yang tak baik semuanya Allah dah tunjuk dah dengan doa tadi rabbi adkhilni mudkhala sidiqin ya Allah masukkan aku tempat masuk yang benar Wa akhrijni mukhraja sidqin. Keluarkan aku keluar yang benar. Wa ja'alli min ladunka sultanan nasira. Dan jadikanlah bagiku daripadamu ya Allah kekuasaan yang menolong. Hmm. Ya saya. Boleh ya kalau doa-doa ni tuan-puan tak hafal yang Arab. Kita boleh je berdoa dalam bahasa Melayu. Ya. Guna bahasa yang kita faham. Boleh. Cuma kalau dalam solat, dalam hati lah kalau bahasa Melayu tu. ya Yang bahasa Arab bahawa kita boleh zahirkan lah bacaan dalam solat. Ya. Doa tu. Ha, boleh. Yang penting apa dia? Rajin berdoa. Ad-doa silahul mu'min. Senjata yang kita ada sekarang adalah doa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi demikianlah sahabat-sahabat sekalian. Ya, pertemuan kita pada hari ini. Terima kasih banyak-banyak pada... Uh, sahabat-sahabat ya yeah, di surau al-mahabbah nilai ini uh, insyaallah mudah-mudahan kita bertemu pada masa yang lain kita beristighfar terlebih dahulu astagfirullahal azim astagfirullahal azim astagfirullahal azim astagfirullahal azim astagfirullahal azim astagfirullahal azim astagfirullahal azim. Azim, azim li wa lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh